Lima bukannya ni all. Tak padam. Habis bateri dia. Lima yang tu on dalam ni. Mana switch dia? Eh, sekejap adik. Oh, habis bateri dia. Adik tak off. Sini. Habis bateri. Tak boleh main lah. Tak tu. Jangan laju sangat tau. Nanti papa ajarlah adik Willy macam mana. Sekarang kita main macam biasa dulu. Sekejap lagi papa ajar adik Willy. Ya? Yeah? Slow-slow. Dia tinggal. Dah adik tak ikut. Adik tak laju macam dia. Turun kat rumput ada motor. Okey tak kereta dia? Laju kan? Laju ke tak? Laju. Adik nak Willy berhenti dulu. Papa cakap Willy baru adik Willy yang. Wait lah. Tunggu sekejap. Tunggu sekejap adik. Sekejap. Papa nak pakai Willy. Okay, Willy. Okay, boleh Willy. Jangan laju sangat, jatuh. Jom, cas dulu. Lepas tu kita sambung main sekejap lagi, eh? Oh, nak main sekejap. Sebab dia tak boleh nak Willy dah. Apa lupa cas? Laju pula adiknya. Adik apa nak record slow motion je? Lepas tu adik pusing-pusing sini boleh? Pandai? Okey, jap eh. Go. Lagi-lagi. Lagi. Ni lalu kat rumput-rumput seronok sikit. Lalu atas tu buat apa? Tempat tu kosong je. Kan adik tahu nak tekan perlahan. Ha, laju sama dengan adik je cukup lah. Kalau laju adik pun tak boleh kejar dia. Laju sama dengan adik cukup lah. Jalan ni, laju sikit. Aku kejar. Laju. Macam tu.